Sorry, I'm taking a bit of your time. Okay, so I dah, I think upload lecture notes untuk this week. Okay. Bukan di tengok sekali. Okay, I dah upload the lecture, so akan download tu download sekarang. Okay, any question sepanjang lecture ni boleh just disap up je or can you watch it? Okay, so we are still in bab 4, okay, tentang era peralihan kuasa sementara kita. Okay, so basically, kita dah study untuk last week, okay, starting from the timeline tentang bab yang sebelum ni, bab 3, and then kita tentang British Military Administration, BMA. And sekarang kita still lagi dalam gagasan Malayan Unit. Okay. Okay, so based on apa yang kita dah study last week, okay, apa yang kita study last week untuk MU hanyalah tentang latar belakang. So, I nak emphasize sikit, okay, kita kena explain sikit tentang penting in MU ni ialah macam mana British boleh dapatkan tentera sukan. Walaupun most of the sultan-sultan masa tu ialah tak setuju. Okay. So, okay, kita tahu British dapatkan tentera sultan dengan cara, okay, ada cara dia, iaitu dia dua orang HC villain. Apa yang dia buat? Dia merintis jalan. Ataupun merintis ni maksudnya macam membuka jalan, okay. Dia buka jalan untuk meninjau reaksi raja-raja Melayu tentang MU. Nak tahu raja-raja ni suka tak suka semua. And if tak suka, dia akan cuba untuk bagi orang suka, okay. Cuba untuk memastikan MU ni mendapat sokongan, okay. And then orang kedua yang penting ialah Sir Harold McMichael, okay. Dia ni orang yang dapatkan sign raja-raja Melayu, okay. So HC Villa ni cuma sebagai pemudah cara ataupun pembantu supaya Sir Harold McMichael ni mudah untuk dapat sign. Okay. Okay, so kita ada HC Villain. Okay, dia ni siapa? Timbalan Ketua Pegawai Hal Ehwal Awang Malaya. Okay, so apa dia buat? Dia buat tinjauan. Dia meninjau sokongan Raja-Raja Melayu terhadap Melayu ni. Okay. So dia diberi tempoh masa untuk jumpa semua Raja-Raja. Okay, from 8 September sampai 29 September. Okay, so the first sultan yang jumpa ialah Sultan Johor. And yang terakhir ialah Sultan Kelantan. So basically, dia jumpa ke semua sultan ni. Dia jumpa one by one. Dia menghadap semua. So, apa yang dia dapat ialah laporan dia, HC Villain ni yakin bahawa Raja-Raja Melayu ni akan sokong British untuk adakan Malayan Union. Okay. So, dia bagi tahu kat British, okay, I dah jumpa semua Raja-Raja and now I rasa, I yakin yang kita mendapat sokongan penuh untuk adakan Malayan Union. So, basically ini memudahkan kerja mereka. So, kiranya mereka sepatutnya tak ada masalah untuk dapatkan sign based on laporan HC Villain. So secara generalnya apa yang dia buat ialah membuka jalan, merintis jalan untuk memudahkan mereka dapatkan tanya raja-raja. Okay, ini simple je. Okay, dan kita ada Sir Harold McMichael. Okay,
come orang yang paling penting in this issue. Okay. Dia pun sampai ke Port Swettenham selama pada 11 Oktober. Okay. Like 1 week or 2 weeks after HC William datang. Naik kapal Royalis. So dia ada jurubahasa dia, Ignubok. Sebab dia tak boleh berbahasa Melayu. So, what happens exactly? Michael, dia tetap menerima tentangan pun raja-raja Melayu. Walaupun HC William kata macam semua should be okay. So, proses tu nampak macam cara yang diringkis oleh HC William tu tak menepati harapan Michael. Okay. So, in general, Mac Michael gunakan pelbagai cara untuk dapatkan persetujuan raja-raja Melayu. Okay, so in 2 months, Mac Michael berjaya dapatkan persetujuan 9 orang raja-raja Melayu. So, sebenarnya, what happened sampai Mac Michael tu dapat ialah pada saya dia dipaksa dan diugut. Okay, wait, I'm sorry. Okay. Apa bunyi asing ni? Saya tidak buka ke? Alvin, apa ni yang sama? Can you let me know? Because the lecture is not the same. Long list then. Sekejap. Oh, I see. Okay. Okay. Okay, let's continue. Sorry. Okay. Let's get back. Okay. Okay, so I explain dulu briefly okay, what happened. Okay, so basically raja-raja ni dia dipaksa dan juga diugut. Diorang maknanya minta masa untuk bincang dengan pembesar-pembesar negeri. And then ada yang even refuse, menolak untuk sign. But diorang like dipaksa and that diugut and diugut untuk dijatuhkan tahta. Okay, sekiranya diorang tak sign. So like lastly, semua orang dipaksa sign sebab ada desakan yang sangat-sangat kuat. Okay, so Raja Melayu pun berjaya dapatkan semua sign dengan Raja Melayu. Okay, so kita dah tahu tentang macam mana okay, untuk MU, kita tengok tentang latar belakang. Lepas tu tentang British mendapatkan sign Raja Melayu. Dan kita tengok juga tentang reaksi penduduk tempatan dalam Melayu ini. Okay, so kita akan tengok reaksi ni from dua perspektif. Melalui penentangan raja-raja Melayu. Second, yang penentangan rakyat. Okay. Untuk penentangan raja-raja Melayu. Okay, kenapa diorang menentang? Sebab diorang rasa Malayan Union merupakan satu bentuk penjajahan mutlak oleh British. Okay. Instead of nak jadikan kita ni negara yang bernaung di bawah British, dia cuba untuk menjajah lagi sekali. Macam bukan nak bantu pun, dia cuma nak ambil apa yang dia boleh. And that's utama dalam dolar dan juga kuasa politik. Okay, so kita tahu in Malayan Union kita ada Malaysia sejaja. Tapi diorang tak diberi sebarang kuasa langsung. So, utama ni kiranya seperti hilang kelihatan dan juga kuasa politik. So, ni merupakan cara bantahan raja-raja
Melayu. Okey. So untuk yang ni, just kena at least ingat ni lah. Ada 5 cara. Okay, first, merujuk ke Mahkamah Tinggi England. So, raja-raja telah merujuk kes pelaksanaan Malaya Union ke Mahkamah Tinggi England. Diorang kemuka bantahan ke Mahkamah Tinggi. Baik, untuk first punya ayat, ilang merujuk. Okay, bukan membantah, merujuk ke Mahkamah Tinggi England. Second, menghantar surat bantahan ke London supaya persetujuan McMichael dibatalkan. Kat sini, raja-raja Melayu macam emphasiskan, macam highlightkan yang McMichael ni dapatkan sign diorang bukan dengan cara yang elok. Okay? Dengan cara dipaksa dan juga diugut. Ketiga, raja-raja Melayu ni menyokong Kongres Melayu. So, Kongres Melayu ni lah yang kita ada UMNO masuk. Okay. Keempat, kita ada Permaisuri Perak memimpin pergerakan menentang Malaya Union. Okay. Tunku Permaisuri Perak dan mengetuai pergerakan kaum wanita semasa perhimpunan besar-besaran di Kuala Bangsa. And then, Raja-Raja Melayu terakhir ni memulakan upacara pelantikan Gabenor Malaya Union. Which is, kalau korang still ingat, pelantikan Gabenor dia ialah Sir Edward Grant. Okay. So ada 5 cara dia. First, rujuk ke Mahkamah Tinggi. Hantar surat bantahan ke London. Semua Kongres Melayu, Maisuri memimpin gerakan dan juga pulaukan Malaya Union. Ataupun pulaukan upacara pelantikan Gabenor. Kalau ada soalan, boleh tanya. Okay. Mari kita dah tengok sikit. Okay, ada 5 yang tetap. So, berikan tentang cara-cara bantahan raja-raja Melayu pada Malaya Union. Ini adalah slide korang. Okay. Okay, first. Diorang merujuk ke Mahkamah Tinggi di England. Raja-raja telah mengambil ketetapan untuk merujuk kes Malaya Union ke mana guys? Ke Mahkamah Tinggi di England. Okay. At this time, semasa orang cuba untuk rujuk kes ni di England, Sultan Perak, Kedah dan juga Johor menyatakan yang diorang akan pergi ke England sekiranya mahkamah memerlukan mereka ada di sana sebagai saksi atau sebagainya. So, this is like how serious things is. Like, sebabkan ada unsur-unsur paksaan, raja-raja hantar dia untuk rujuk kes tu ke mahkamah di England dan juga bersedia untuk pergi ke sana bila-bila masa sekiranya diperlukan. Okay, B. Tindakan McMichael mendapatkan persetujuan raja-raja secara sah. Secara? Tidak sah. Ya, tidak sah. Tidak sah ataupun paksaan ataupun tipu helah. So, korang boleh pilih je anything yang korang mudah untuk ingat. Okay. Second, menghantar surat bantahan ke London. Raja-raja Melayu menghantar surat bantahan ke London supaya persetujuan dengan McMichael dibatalkan ataupun dimasukkan. So, raja-raja ni minta supaya janjian tu dibatalkan sebab dia tak, untuk orang tu tak valid sepatutnya sebab semua mereka dipaksa kerana beliau mendapatkan tanda tangan Tim akan macam McMichael ni korang akan macam agak signifikan dengan jawapan
jawapan yang macam tak sah, bolehlah. Pas ada juga ubutan. So jawapan ini yang sesuai ialah melalui surat bantahan tu macam membuka apa yang mereka tu buat. Okey, ketiga, menyokong Kongres Melayu. Kongres Melayu yang diadakan ialah untuk menolak Melayu ini disokong oleh Raja-Raja Melayu melalui sumbangan di rumah. So, ada Raja-Raja ni yang memberi sumbangan yang di rumah untuk Kongres ni. Okay. Okay, so dia kata kat sini, kepada tuan rumah kongres ke? Tuan rumah kongres ke apa? Persatuan Melayu Selangor. Okay. Persatuan Melayu Selangor. So, dia ada quality statement ialah. Tuan rumah untuk Kongres Melayu ialah Persatuan Melayu Selangor. Itu Kongres ini dirasmikan oleh Sultan Selangor. Dirasmikan oleh Sultan Selangor. So, cara ruang sokong ialah memberi sumbangan dengan keempat, memasuki perak yang mungkin gerakan gerakan. Okey. Ataupun gerakan. Yang foto ah, gerakan ini membuktikan bahawa Raja-Raja Melayu dan juga rakyat sama-sama bertanding bahu menentang Melayu ini. So kat sini walaupun Raja-Raja itu dah sign itu, tapi rasa buat apa yang mereka boleh buat untuk halang Melayu ini. So ini kita ada empat cara-cara kan, sebenarnya ada dua. Okay. Siapa aware tak yang kelima apa? Apa cara bantahan dia? Okay, satu, dua, satu, dua, tiga dan juga empat. So, apakah cara yang dibuat dengan raja-raja lagi buat? Okay. Upacara pelantikan Kabinet Melayu ini ataupun simpi orang tersebut memulaukan Melayu ini. So, untuk Raja-Raja Melayu, lima cara ni sahaja yang mereka buat. Okey. Okay, boleh tak? Jangan jadi kami di toilet belakang lagi. Guys, tunggu dengan jawapan ya.
Okay. Thank you for your time. Thank you. Okay, Daddy. Thank you. Okay, tadi kita tengok tentang raji-raji, right? Okay, tentang raji-raji. So, kita tengok tentang reaksi rakyat pula. Penentangan rakyat. Okey. Untuk penentangan rakyat ini ada banyak cara. Okay. Ada 6. Okey. 6 cara bantahan. Penentangan rakyat. Okey. Penentangan rakyat. Kita akan hantar ke PowerPoint. Kita upload, okay? Okay, sementara aku dah sambung dulu. Untuk rakyat biasa, okay. Tadi raja-raja kan, aku dibuat ada 5 benda. Untuk penentang rakyat ada 5. First, kita ada bantahan aku bawah Melayu. Okay. Kalau akan nampak ialah utusan Melayu, Malaysia sejuta wartan dari ini antara akhbar yang membantah Melayu dengan saya kita ada bantahan cendek cawat. Okay. So ada untuk bantahan cendek cawat ni kena ingat few nama. Okay. So misalnya korang dah familiar kan ni, familiar dengan nama macam Datuk Ong Jaafar, Zabar. Dan juga kena ingat untuk cendekiawan ni, ini special sikit untuk Melayu ni sebab ada penglibatan wanita yang agak besar. Okay. So, insight di bantahan cendekiawan, kena always ingat ada bantahan wanita yang selalu jadi macam point lah untuk soalan-soalan. Okay. So, antara tokoh ni ialah Cikgu Zahra. Ada kita ada bantahan persatuan Melayu. So kita tahu semasa pembentukan Jepun, okay, hampir kesemua persatuan Melayu ni dibubarkan. Tak boleh bergerak, tak boleh beroperasi, tak boleh nak berjuang ke apa-apa hak. Semua lagi dibubarkan. So bila Melayu Union ni ada, isu ni ada, so persatuan Melayu yang selama ni dibubarkan dihidupkan semula. Okey, untuk menghalang Melayu-Melayu ni berlaku. Okey, and then kita ada bantahan Kelantan, Kedah dan juga Johor. Okey, and then adakan Kongres Melayu. Okey, ni kita nampak tadi, Raja-Raja Melayu menyokong Kongres Melayu. Okey, so Kongres ni bukan dibuat oleh Raja-Raja Melayu. Raja-Raja yang sokong sahaja.
So orang yang yang ada kekurangan ialah ahli biasa. Okay. And then kita ada bantahan secara besar-besaran oleh UMNO. Okay. UMNO mengajukan bantahan secara besar-besaran. Okay. So untuk part tentangan rakyat ni, okay, ada 6 kan? Okay. So I akan cover semua sebab mostly sebenarnya detail yang korang kena baca dalam buku teks. Okay. Make sure orang ni baca dalam buku teks saja sebab dia yang paling paling lengkap. Okay. Untuk akhbar, kena grab sedikit, kena hafal sedikit nama akhbar. Baik, sini sebab dua lagi kita dah baca tentang akhbar-akhbar di planet. And patutnya nama-nama akhbar yang I pilih kat sini seperti Keputusan Melayu, Majlis dan juga Wartan Melayu ni tak belik. So, kita dah kena ulang tentang akhbar-akhbar ni. Okay, and then cendekiawan tu korang kena ingat few nama. Okay, especially Datuk Jaafar, Zabar, Cikgu Zahrah dan juga ada beberapa orang lagi. Okay. And then Sotong Melayu, at least ingat like 3 nama Sotong Melayu yang ada. Seperti Sabekas. Okay. Sabekas ni merupakan Sotong Melayu. Nama dia Syarikat Bekerjasama Amal Saiburi. And then ada Sotong Melayu Kedah, Sotong Melayu Selangor dan juga Sotong Melayu Johor. Okay. So banyak Sotong Melayu yang korang kena hafal dia punya nama. Okay, untuk bantahan di Kelantan, Kedah dan Johor mungkin boleh korang boleh baca dia punya situasi di setiap negeri masa tu. Yang I akan cover sikit ialah Kongres Melayu dan juga bantahan besar-besaran oleh UMNO. Sebab dua ni macam benda yang agak baru. So I akan explain sikit brief ni sebelum kita berbual-bual. Okay. Okay, Kongres Melayu. Okay, so kita tahu pada peringkat awal Nelayan Union ni penentangan ni berlaku di negeri masing-masing. Okay, so like kecil tak besar pun orang macam tak terlalu menggugat ke sebenarnya. Okay. Okay. Lepas tu kita ada pencetus perjuangan peringkat kebangsaan Zabar. So, kiranya pencetus perjuangan secara beramai-ramai untuk kumpul semula ada Zabar. Yang dia yang call, yang hubungi Datuk Ong Jaafar dan juga beberapa orang lagi untuk menubuhkan badan induk. So Zabar ni dia rasa macam okay, dia perlu bergabung. So apa yang dia buat? Okay. Dia hubungi Datuk Jaafar. Dan juga mungkin yang nama ni korang kena take note sikit. Datuk Panglima Jantar dan Tunku Abdul Rahman. Okay. Tak tahu ni dia pergi orang ni. Ini tiga orang ni. Dan dia sepakat untuk menubuhkan satu badan dan induk untuk menentang. Okay. From dia sepakat tentu, apa yang dia buat, diorang ada satu perkumpulan yang kita panggil dia Kongres. Dia sama macam seperti macam penganjuran untuk kumpulkan orang ramai-ramai di bawah satu macam yang official punya cara lah. Okay. So Kongres itu so, diadakan di Bangunan Sulaiman di KL pada 1 Mac hingga 4 Mac 1946 yang mengumpulkan 41 buah tumbuhan Melayu. Okay, so from this Congress itulah adanya UMNO, United Malay
national organization. So untuk peringkat awal UMNO ni sebenarnya, from Congress tu, the first yang ada ialah UMNO, United Malays Organization. Okay, so later on, lepas pembicaraan yang lebih dalam, UMNO telah di-upgrade menjadi UMNO. Okay, so in the early stage, UMNO ini ada satu badan, okay, organisasi untuk menghalang Malayan Union. Okay, untuk membantah Malayan Union. So itu merupakan antara titik kenapa UMNO ni diwujudkan pada masa itu. Dan UMNO ni wujud melalui Kongres. Jadi orang semua dah kumpul sekali, bincang, bagi pendapat, luang pendapat, apa yang jadi sebenarnya. Okay. Okay, tu Kongres. Okay, Kongres yang berlaku, anda ingatkan ada dua, right? Ada dua. First, aku lupa nak bagi tahu. Okay, first yang ni. And then kita ada second, iaitu di Johor Bahru, yang berlangsung di Johor Bahru. Pada 11 Mei. Langsung di Johor Bahru ni hanyalah macam satu kesinambungan from Kongres yang pertama di KL. Okay. So, to be exact, sebenarnya UMNO ditubuhkan semasa Kongres yang kedua. Tapi apa yang saya cakap ni adalah the whole Kongres sendiri. Okay. Kalau ada soalan boleh bagi tahu. Okey, kita tahu UMNO lancarkan bantahan secara besar-besaran. Okey, so bantahan besar-besaran ni dibuat dengan cara tunjuk perasaan ataupun perarakan ataupun rapat umum semasa lawatan ahli parlimen British, LG Gammons dan juga David Lewis. So, sampai ahli parlimen British kena datang ke dalam maju untuk tahu keadaan sebenar. Sebab diorang hantar macam kira few orang wakil untuk lihat and dapatkan sign apa semua, but still ada penentangan sampai ada surat bantahan ke London dan sebagainya. So ahli paling berdosa yang kira turun padang untuk tengok sendiri apa saja yang jadi, siapa saja yang menipu, and then macam dia macam nak verifikan betul ke apa yang pegawai dia buat. So dua orang ni, Andy Cameron dan juga David Crispy. So mereka membuat tinjauan berkaitan penentangan orang Melayu terhadap Melayu ini. Okay. So hasil tinjauan diorang, sebab masa yang diorang buat tinjauan ni, diorang pergi punya hampir ke semua, hampir like they cover the whole of our map. Dia pergi ke 6 ke 7 buah negeri. Okay, untuk tengok orang-orang kat negeri tu. So, bila orang sampai, most of the negeri yang diorang datang tu like berharap, ambil perasaan, bawa sepatu, pegang banner. So, dia buat laporan kepada pejabat kerajaan mengenai bantahan raja-raja dan juga paksaan yang dilakukan oleh mereka. So, in the end, ahli parlimen British ni pun disokong penuhnya dengan pertubuhan persekutuan tanah Melayu instead of Malayan Union. Okay, idea persekutuan tanah Melayu ni, PTM, idea ni merupakan daripada Raja-Raja Melayu sebenarnya. Tapi Germans and Brits pun sokong ni instead of buat Malayan Union yang rakyat tak suka pun sebenarnya. Okay.
So since my time is dah sampai, I mean like kita kena stop sekejap kat sini. We rest for around 5 minutes, okay? And then korang masuk balik dalam pukul 10.05 ke 6 minit. Kita akan sambung sikit je lagi nanti, kan? Okay? Okay, I got to go now. Thank you. Jumpa lagi.